Aku rasa faktor usia lah. Pihak disebut, muda, disebut, kan? Disebut apa? Emma. Boleh lah jual tau. Okay, no, come on. Mati kau macam ni ya, takut aku. Iya, okay? Okay kah? Okay. Awi, jangan ngorat, Awi. Awi, kau. Saya sudah cakap bini orang jangan kacau, Awi. Okay, kau pun nak kap kirap. Kita dah lagu selamat hari raya. Siapa paham? Siapa paham?